Bagi saya lah, bagi saya. Haji Adi ni kalau boleh dia nak dia punya legacy dia tu. Dia tengok kalau dulu dia ketika arwah Tuan Guru Nik Azim masih hidup, dia berkongsi pengaruh. Ada setengah-setengah yang suka dengan cara yang ekstrim macam dia. Ada setengah-setengah yang suka cara kepimpinan ulama macam Tuan Guru Nik Aziz. Jadi, walaupun Tuan Guru Nik Aziz dah tak ada, tetapi Haji Adi ni masih tak selesa dengan legasi Nik Aziz. Dia kalau boleh dia nak padam terus. Jadi, walaupun adik Allahyarham Tan Sri Nik Aziz mengatakan ianya perbuatan yang amal, tetapi kena ingat, last kali yang tanda tangan watika ialah Presiden PAS. Kalau Presiden PAS dah cakap dengan adik kepada Tuan Guru Nik Aziz, yang dia akan bagi kepada Nik Abdul, bak kata Datuk Seri Zahid Hamidi lah. Datuk Seri Zahid sendiri yang bantu dia daripada tak boleh masuk ke Mekah, boleh masuk ke Mekah. Daripada tak ada hotel, dia carikan hotel. Kemudian dia boleh buat pembohongan kering di kota Mekah. Dekat Mekah ni, dia boleh menipu kata dia jemputan kerajaan Arab Saudi. Lepas tu, dia boleh kata pula Sultan Brunei yang taja bilik dia, sedangkan Datuk Zahid yang pergi tolong bantu carikan bilik dan sebagainya. Depan-depan Datuk Zahid, dia boleh menipu. Di kota Mekah. So, bagi saya lah kalau adik kepada Allahyarham Tan Sri Nik Aziz ni kena tipu di Haji Hadi sekali lagi ini, saya tak terkejut lah. Ini bukan satu benda yang baru. Kisah-kisah penipuan Haji Hadi ni dah terlalu banyak. Dan yang terkini, bila mana dia bersebelahan dengan Tun Dr. Mahathir. Bila dia ditanya tentang isu Mahathir, dia kata lain topik. dia tak nak jawab. Dia kata tajuk lain. So, saya simpatilah kepada insan-insan yang telah mengisytiharkan supaya kematian Allahyarham Ibrahim Nebiah dan pengikut-pengikutnya dikira sebagai mati syahid. Dianggap sebagai para syuhada. Haji Adi pun minta supaya Ibrahim Nebiah tidak dimandikan, dikebumikan dalam keadaan badan berlumuran darah dan sebagainya. Walaupun kita tahu selepas itu minyak wangi disembur, disiram di atas kuburan Ibrahim Nebiah untuk menunjukkan seolah-olah bahawa Ibrahim Nebiah ini memang seorang syuhada. Sebegitu sekali. Ini apa yang telah diceritakan oleh bekas-bekas pemimpin PAS sendiri. So, bagi saya tak pelik lah dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh adik Allahyarham Tan Sri Nik Aziz. Memang Haji Adi ni penipu.